Ada nak ikan makan ni. Nak ikan makan. Habis. Tengok eh, habis. Ekor dah kena gigit. Tak tahu ikan apa. Hancur. Selakak tu. Luah yang todak tengok. Okey, guna spoon eh. Todak lah kacau. Spoon pun tak pernah boleh spoon ni. Saya kaya gewang eh. Mino. Slide. Alamak. Sangkut dia bawa masuk atu. Allah. Putus. Aduh, sayang. Ha?